Assalamualaikum dan berjumpa lagi di dalam Channel yang review sukan golf di Malaysia. Maaflah kalau agak terketar-ketar sedikit hari ini kerana kali ini kami main di tempat sejuk. Kali ini kami bermain di atas bukit sana, iaitu di Bukit Awana Genting Golf dan Country Resort. So nak tahu macam mana bestnya main dekat sini? Jom tonton review untuk kali ini. Dan seperti biasa kita akan review kelab ini dari segi lokasi, harga, tee box, fairway rough, green, signature holes, kemudahan lain dan secara keseluruhannya. Dari segi lokasi, Awana Golf Resort ini tentulah terletak di Genting Highlands, tetapi anda tidak perlu untuk drive sampai ke atas kerana Awana Golf Resort ini terletak di antara Golf Tong Jaya dan juga puncak Gunung Genting. Jika anda dari KL melalui Lebuh Raya Karak, keluar di persimpangan Genting Highlands dan terus mendaki ke atas sehingga anda sampai ke Golf Tong Jaya. Kemudian di roundabout tersebut terus naik ke atas sehingga anda jumpa roundabout yang kedua. Di situ ambil persimpangan ketiga dan anda akan sampai ke Awana Genting Highlands Golf dan Resort. Terus sahaja ke depan dan anda boleh dropkan beg anda di tempat yang telah disediakan. Disebabkan lokasinya agak jauh daripada pusat bandar, so untuk lokasi kita bagi 3 daripada 5 bintang. Okey, seterusnya daripada segi harga. Berdasarkan harga yang telah dipublish di dalam website Awana, untuk bermain di sini anda harus membayar sebanyak RM225 untuk permainan pada hari Isnin sehingga Khamis dan juga sebanyak RM260 untuk permainan pada hari Jumaat, Sabtu, Ahad dan juga public holidays. Tetapi ketika permainan kami pada bulan 9 baru ini, kami hanya perlu membayar sebanyak RM135 sahaja untuk seorang pemain, dan itu adalah termasuk sekali dengan harga bilik. Wow, promosi ini memang sangat murah dan berbaloi-baloi. Cumanya anda harus book awal lah, kerana jika anda lambat book memang akan penuh slot itu. So, kalau ikut harga standard, kami bagi 3 daripada 5 bintang sahaja. Tetapi kalau ikutkan harga promosi ini, of course lah kami bagi 5 daripada 5 bintang. Cumanya sekarang kami tak tahulah sama ada promosi ini masih ada atau tidak. So, nasib korang lah macam mana. So, setelah selesai registration, ambil bagi semua, kami pun terus untuk ready tee off di lubang yang pertama. Yang bestnya main dekat sini, walaupun kami tee off di tengah-tengah hari, tetapi keadaannya memang sejuk. Taklah sejuk sangat, tetapi okey lah, nyaman, macam rasa macam ada dekat overseas je. Dari segi suasana, selain daripada nyaman dan sejuk, memang rasa best sebab suasana hutan tu ada. Jadi memang boleh dengar lah suara-suara unggas daripada dalam hutan tu. Okey, sekarang jom kita bicarakan berkenaan dengan tee box dia. Kebanyakan tee box dia berada dalam keadaan baik dan boleh dimainkan. Tetapi di sini cabarannya adalah ada beberapa lubang yang mencabar di mana anda perlu tee off menghadap ke fairway yang sempit. So, ketepatan pukulan anda memang sangat diperlukan untuk bermain di sini. Dari segi patches memang ada, tetapi tidaklah dalam keadaan yang teruk. Malah kawasan tee box-nya pun memang luas dan memang boleh alihkan tee box itu di mana-mana tempat untuk mengelakkan patches menjadi lebih teruk. So, untuk tee box kita bagi 4 daripada 5 bintang. Okey, seterusnya dari segi fairway.
Untuk pengetahuan korang, dalam tahun 2017 ke 2018 dahulu, Awana Golf ini pernah ditutup sementara untuk upgrade fairway-nya. Sebelum ini, memang keadaan fairway-nya memang begitu soggy dan banyak sekali bola hilang di sini. Namun selepas itu, keadaan menjadi lebih baik dan juga memang boleh main di fairway ini. Tetapi kita harus terima hakikat bahawa kelab golf ini terletak betul-betul di atas bukit yang mana cuacanya adalah lembap sepanjang hari dan sepanjang tahun. So, akan ada beberapa fairway yang agak soggy dan basah sedikit. Jadi, kalau korang nak apply winter rule dekat sini pun tak ada masalah. Boleh sebenarnya. So, untuk fairway di sini, kita bagi 3 daripada 5 bintang. Baiklah, seterusnya dari segi rough. Rough di sini sederhana tebal, boleh main, tetapi sama seperti fairway, ada beberapa kawasan yang agak soggy juga. Umpamanya di lubang kedua ini. Soggy bang. So, kalau ada bola yang pelak tu, cabut je lah bola itu dan buatlah free drop. Dan untuk rough ni, kita pun bagi markah yang sama seperti fairway. Kita bagi 3 daripada 5 bintang sahaja. Baiklah, seterusnya dari segi green. Green di Awana ni memang mencabar dan terbaik. Selain daripada speednya yang laju, iaitu lebih kurang 9.5 kaki, green di sini juga memang sangat mencabar kerana ia berbukit-bukit. Oleh kerana kami tidak mengambil caddy, so memang agak susah sedikit untuk baca green ni. Memang kena tengok betul-betul dan menggunakan pengalaman ataupun skill sendiri. Tetapi secara keseluruhannya, memang green dia berada dalam keadaan baik dan sangat okey. So, untuk green, kami bagi 4 daripada 5 bintang. Okey, seterusnya dari segi signature holes. Signature holes yang pertama sudah tentu di lubang pertama itu sendiri kerana ia adalah merupakan indeks 1 dan kiri dan kanan adalah OB. Menambahkan lagi cabaran, ada pula satu pokok di tengah-tengah fairway tu semasa kita nak tee off. Jika anda tee off 200 meter pun tadi, untuk second shot masih ada 180 meter lagi untuk sampai ke green. So, better play safe dekat sini. Okey, lubang seterusnya adalah merupakan lubang ketiga, par 4, indeks 7, sejauh 325 meter. Apa yang menariknya di lubang ini adalah apabila cuaca cerah, anda boleh nampak Genting Highland Resort nun di atas bukit sana tu. Memang cantik. Seterusnya, di signature hole tercantik di Awana ini, iaitu di lubang keempat, par 3, sejauh 161 meter. Apa yang mencabarnya di lubang ini adalah ia adalah merupakan downhill dan anda perlu cross tasik di hadapan anda. Dan dengan permainan iron yang cantik, anda boleh putt for birdie di sini atau berpuas hati dengan par. Seterusnya di second nine, lebih banyak lubang mencabar di sini. Umpamanya di lubang ke-12, par 5 sejauh 429 meter ini. Ia adalah merupakan dogleg kiri ke kanan dan anda haruslah tee off cantik ke tengah-tengah fairway ini. Kemudian untuk second shot, anda hanya perlu lay up sahaja lebih kurang dalam 120 meter lagi ke depan untuk memudahkan anda untuk mengambil third shot nanti. Dan untuk third shot lebih kurang dalam 80 meter, anda boleh terus attack untuk on di sini dan untuk potential bermain birdie.
Kemudian diteruskan lagi dengan lubang ke-14 par 4 sejauh 324 meter. Untuk pengetahuan anda, lubang ini diberi gelaran lubang tee off jauh tapi tak nampak kerana fairway-nya adalah downhill dan selepas anda tee off, anda tak nampak bola anda jatuh di mana. Tetapi jangan risau, sekiranya tee off anda cantik, memang akan ada bola anda di tengah-tengah fairway itu, dan untuk second shot pula tak jauh juga daripada green. Dan seterusnya, di lubang inilah anda ada potensi untuk main birdie. Tahniah anak muda, potong handicap. Dan lubang signature yang seterusnya adalah merupakan lubang ke-15 par 3 sejauh 202 meter. Selain daripada jaraknya yang panjang, lubang ini adalah merupakan downhill dan juga ada tasik di hadapan. So, pada pendapat aku, walaupun lubang ini panjang, tetapi ia adalah salah satu lubang yang senang untuk bermain par. So, sebenarnya Awana Golf ini ada banyak lagi lubang-lubang yang mencabar dan menarik, dan disebabkan oleh itu, untuk signature hole, kami bagi 5 daripada 5 bintang. Baiklah, dari segi kemudahan, semasa kunjungan kami, Golfers Terrace tidak dibuka, so kami terpaksa makan di restoran di atas yang disediakan oleh pihak hotel. Dari segi pendaftaran, pengurusan bagi dan sebagainya, okey, agak lancar jugalah sebenarnya. Dan untuk penginapan di hotel, sebenarnya hotel ini memerlukan renovation sebab dah lama sangat hotel ni. So, untuk keseluruhan kemudahan, kami bagi 3.5 daripada 5 bintang. Baiklah, secara keseluruhannya bermain di Awana Golf Resort ini memang sangat seronok kerana cuacanya yang sejuk, seperti berasa bermain di luar negara. Apatah lagi sekiranya anda bermain dalam keadaan hujan seperti kami baru-baru ini, memang terketar-ketar babe. Tapi kami buat steady saja, seolah-olah main dalam keadaan salji lah kononnya kan. Yang pasti bermain di Awana ni memang best kerana signature holes-nya memang menarik dan juga maintenance dia okey, semakin improving. So, kepada golfers di luar sana tu, sekurang-kurangnya datanglah untuk cuba bermain di sini walaupun sekali. Jadi, secara keseluruhannya untuk Awana Golf Resort ini kami bagi 4 daripada 5 bintang. Baiklah, setakat ini dahulu review aku untuk kali ini. Dan seperti biasa, sekiranya korang suka dengan video-video review aku dan juga apa-apa review berkenaan dengan sukan golf di dalam Malaysia yang ada di dalam channel aku ini, bolehlah tekan butang like, subscribe dan juga kongsikan semua video aku ini dengan rakan-rakan anda yang lain. InsyaAllah akan ada lebih banyak lagi konten-konten dan pengisian-pengisian yang baik yang akan aku share berkenaan dengan sukan golf di Malaysia secara khususnya. Baiklah, aku tutup video ini dengan satu putt cantik yang membawa kepada skor birdie oleh pro ini. Okey, jumpa lagi di masa hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.